di sini. Cikgu, cikgu. Huh? Upin, Upin, buat apa kat sini? Tadi kita orang main kat taman. Masih nak balik, hujan pula. Itulah kita orang berteduh kat sini. Ish, bahaya berteduh bawah pokok waktu hujan macam ni. Takut disambar peti. Oi, jangan main kat situ. Bahaya. Masuk cepat. Ish, budak-budak ni. Apa yang bahaya, bang? Bahaya. Main bawah talian elektrik dan tiang lampu yang terdedah. Ha-ha, takut ada kebocoran atau tali elektrik putus nanti, kena renjatan elektrik. Boleh maut. Oh, ya ke? Bukan. Dah tak ada pondok nak berteduh. Kesian. Memang ni pondok roboh. La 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 la. Apa yang roboh? Baca doa makan. Tadi yang Upin baca tu doa apa? Itu doa bila kita lihat makanan. Oh, iya ke? Cepatlah balik. Korang tengok Satu, dua, tiga. Seronoknya main. Kak, akan nak balik. Nak ikut? Tak nak. Kita orang nak main lagi. Yelah. Nanti balik dengan Opa. Okey. Opa mana? Kat belakang. Dia nak ambil bubur lambuk. Oh. Opa belum keluar lagi. Jom sama main.